Saya harap awak dah bersedia untuk rancangan ini, Perry dan Platypus, sebab Evil Incorporated sedang di udara. Kiraannya ialah dua dan dua itu pisnya. Kami hentikan rancangan kebiasaan anda, gantikan dengan rancangan pertama Talitan Kejahatan. Dan sekarang secara langsung, sebab Evil di ejen secara terbalik, host anda, Heinz the Fatsman. Yang ku mahukan hanyalah wang, bukan wang aku, tapi semua wang kamu. Berikan aku wang yang ku mahu, beri wangmu padaku. Satria yang digunakan sungguh menakjubkan. Ia rancangan kegemaran baru saya.